So kita sambung untuk assemble balik shaft yang kita dah masukkan ball bearing dia tadi ke dalam housing centrifugal pump ni. So masukkan shaft dan ball bearing di dalam section tengah-tengah ni, housing dia. Masukkan apa? Sleeve kan? Push ya. Standby. Ini kamelen. Gantung balik pada holder ni. Macam ni kita kena tutup balik lah yang cover housing tadi. Okay. Okay, pastikan selalu kita buat marking lah sebelum kita buka tadi. Ini ada marking. Kita cari kawasan marking yang sama. Sekejap ni ada. Tak balikkan nut ni, skru. Okay, secara melintang. Okay, gantung semula. Okay, sebelum tu kita masukkan dulu feeder key ya. Dan kita akan masukkan semula semua mekanikus yang ada tadi. Okay, mulakan. Gunakan screwdriver, tolak masuk dalam.
dia biar betul ni. Okay, ini kita boleh masukkan apa? Pedal key. Baru masukkan implement. Ini arah dia pun kena betul eh. Tengok ni yang ni bahagian flat rata, yang ni ada blade dia. Ketatkan balik nut pada impeller. Okey, lengkap eh untuk pemasangan impeller dan shaft pada housing. Okey. Kemudian kita pasang baliklah cover tepi pada housing. Okey. Okey, siap pemasangan assembly balik.